Okay. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya ucapkan terima kasih kepada teman-teman media dan teman-teman ahli-ahli -teman, uh, al parlimen. Ini adalah satu sidang sidang media yang kami buat agak tergesa-gesa. Eh uh, beberapa isu telah berlaku dalam seminggu ini tapi bila hari ini dapat lagi satu berita tentang kes rogol jadi kami fikir-fikir uh, keadaan uh, memerlukan untuk kami bercakap walaupun banyak ramai di kalangan kami dah pun uh, berucap dalam dewan tetapi untuk hari ini uh, kami nak buat satu sidang kami ahli-ahli parlimen yang menandatangani kenyataan ini cita dan amat bimbang dengan kejadian rogol cabul dan bunuh yang semakin tidak terkawal melibatkan pelajar termasuk yang berlaku di kawasan sekolah. Sekolah sepatutnya menjadi tempat paling selamat untuk anak-anak kita. Namun kini semakin menjadi tempat yang menyeramkan dan menakutkan bagi pelajar serta ibu bapa. Kami kesal terhadap Kementerian Pendidikan dan Kerajaan kerana rakyat melihat seolah-olah kerajaan mengambil pendirian business as usual dalam berdepan dengan isu yang seserius ini. Keadaan ini kini telah menjadi krisis keselamatan pelajar di sekolah. Dia sudah jadi satu krisis. Kami menggesa kerajaan mengambil tindakan drastik dengan kadar segera bagi memastikan keselamatan pelajar diutamakan sepenuhnya. Antara langkah segera yang perlu diambil ialah menubuhkan jawatan kuasa keselamatan dan kesejahteraan murid sekolah di setiap sekolah. Dan jawatan kuasa ini melibatkan guru, ibu bapa, alumni, pimpinan masyarakat setempat, agensi berkaitan, CSO setempat, polis dan sebagainya bagi memantau keselamatan murid. Selain itu, latihan khas untuk guru warden dan pengawas perlu ditingkatkan manakala syarat pengambilan mereka perlu diperketat melalui saringan data belakang dan penilaian psikologi. Ini terutamanya yang jaga asrama. Ini saya tak sentuh lagi kes buli. Ini kita cuma lebih khusus kepada yang berlaku mutakhir ini. Semua yang bekerja di sekolah juga. Ini kecuali gurulah, guru mungkin tak termasuk dalam dalam hal ini. Semua yang bekerja di sekolah juga mesti memiliki sijil kelayakan khas yang mengesahkan kesesuaian mereka untuk berurusan dengan pelajar. Dia nak jadi pengawas sekolah, dia nak bekerja di kantin atau di operator kantin, guru dia ada latihan dia tapi yang bukan guru ni, kita kena pastikan yang mereka ni harus ada kelayakan khas. Jadi kalau kerajaan perlu uh, mewujudkan sijil itu, kita perlu wujudkan sijil itu. Yeah. Kita dah ada kes kan Pengawal sekolah Dan kita tak naklah uh, Berlaku lagi Jadi ada negara-negara lain Negara maju yang dah ada dah uh, Semua orang nak kerja kat sekolah Selain cikgu dia ada sijil dia uh, Bagaimana nak dilakukan itu bolehlah Secara detail kita fikirkan Sebagai ahli parlimen Kami bukan membuat seruan ini Kosong Kami semua bersedia untuk menghulurkan tangan sebahagian daripada kami ni dah pernah pun uh, membantu pihak sekolah. Cuma sekarang ni tak boleh langsung nak masuk dah. Ya. Yeah. Sebagai ahli parlimen kami bersedia menghulur tangan kepada Kementerian Pendidikan untuk bekerjasama menjadikan sekolah sebagai tempat yang lebih selamat untuk anak-anak kita. Setakat hari ini, setakat ini kita dah ada berapa orang ahli parlimen yang tanda tangan? 17. Uh, nanti uh, Sidik kita dah ada 17 kan Bagi saya sebutkan dulu nama-nama al Parlimen Ini setakat yang ada lah ya. Indra Mahkota Alustar, Jerai Pematang Pau Hulu Selangor Pokok Sena Padang Rengas Kuantan Ketereh Tumpat Bacok Kanga Rantau Panjang Temerluh Kuala Kedah Pasir Salak dan Jerlun. Uh, saya juga na nak jemput alih-alih parlimen untuk menambah tapi saya nak mulakan dengan dua orang dulu mula-mula Alostar Alostar dia dah buat statement keras <laughs> terhadap menteri dan kemudian Temeloh sebab Temeloh tak puas hati dengan jawapan menteri pada MQT pagi tadi. Alostar sila, sila. Terima kasih yang uh, bermain rumah kota dan sahabat-sahabat ahli -sahabat parlimen lain. Saya nak aa uh, menggesa selain daripada apa yang telah disebut oleh Yang Berhormat Indera Mahkota tadi. Uh, kita sedang negara kita sedang menghadapi satu krisis. Kalau kita boleh terima ini adalah satu krisis yang merun meruncing yang perlu kerajaan ambil tindakan serius, tidak boleh dengan hanya satu kementerian. Kalau 2020 kita berdepan dengan krisis wabak COVID-19. Itu krisis penyakit kesihatan. Uh, saya rasa kita boleh juga namakan ini sebagai satu krisis uh, moral ataupun krisis sosial yang berlaku di sekolah. Dan perlu kita ingat, anak-anak kita pergi ke sekolah ni, dia bukan berlaku di sekolah tu dalam masa sekelip mata. Dia bermula daripada rumah. So di rumah ada siapa? Ada mak ayah. Di rumah ada siapa? Di rumah ada gadget. Maka yang mengawal isi kandungan gadget ialah Kementerian Komunikasi. Kita di SKMM isi kandungan gadget ini dikawal oleh kerajaan. Mak ayah tak boleh kawal, mak ayah boleh kawal nasihat. Uh, ni boleh tengok, ini tak boleh tengok. Tapi kalau anak-anak curi tengok juga, ia di bawah bidang kuasa kerajaan. Maka sebab tu disebut tadi uh, tindakan ini tidak hanya boleh diambil oleh Kementerian Pendidikan saja semata-mata. Kalau tanya saya, saya cadangkan juga termasuk uh, Kementerian Komunikasi yang mengawal isi kandungan gadget sebab daripada gadget inilah yang ganas menonton akhirnya jadi ganas membunuh ditularkan dalam grup WhatsApp hari ini pelajar yang membunuh itu dikatakan ada kaitan dengan aplikasi game menjadikan dia seorang yang ganas dia menonton benda-benda lucah dalam gadget juga akhirnya dia cuba praktis di luar mana boleh berunca daripada sini saya dah sebut dalam perbahasan yang lepas banyak kali ada adanya dark side satu aktiviti seks bebas secara terbuka online buat live tapi bila saya sebut menteri komunikasi waktu tu dia tanya saya kenapa hobi berminat sangat ni bukan tajuk minat tak minat ni bukan tajuk hobi siapa hobi siapa suka siapa tak suka ni tajuk serius ini kritikal ini masa depan negara sebab pelajar ni nanti akan jadi pemimpin anak-anak kita akan ganti tempat kita bila kita tidak ada jadi kalau kita jawab sambil lewa main-main business as usual macam tak berlaku satu wabak ini doktor yang gagal mengenal pasti penyakit kerajaanlah doktor yang kena kenal pasti penyakit yang ada pada rakyat kena tangani dengan segera yang ketiga ialah saya sebut tadi sekolah tak cukup mesti merentasi kementerian ada satu uh, kalau dulu kita ada majlis keselamatan negara untuk tangani wabak covid-19 mungkin ada benda yang lebih besar daripada itu untuk tangani wabak ataupun krisis sosial ini yang kedua ialah gadget kementerian komunikasi yang ketiga ialah ibu bapa di rumah. Kami ingin merujuk juga ucapan Yang Berhormat Kubang Pendidikan anak-anak bermula daripada rumah. Di mak ayah ni dia terpaksa bekerja siang malam. Inilah uh, antara punca kerosakan sistem sosial, sistem ekonomi Kerana Semua manusia ni sedang mengejar mencari uh, KPI masing-masing. Mak ayah nak cari income untuk sara anak, sekolah, nak jaga KPI, nak jaga grade purata sekolah. GPS ke apa, G apa great-great itulah kan. Ha. Jadi ada kes-kes tertentu yang disembunyikan. Kerana takut nama sekolah tercemar. Sekolah tu sekolah berprestasi, berprestasi tinggi. Apa guna sekolah berprestasi tinggi tapi kalau jiwa pelajar dalam tu tidak ada prestasi ataupun rendah akhlaknya. Kosong. Inilah benda yang kita perlu tengok bersama. Sebab itulah kami ahli-ahli Parlimen Perikatan Nasional hari ini diketuai e oleh Yang Berhormat Indra Mahkota kami tawarkan pertolongan, kami tawarkan idea kepada pihak kerajaan. Sebab tu kita sebut apa salah yang kita nak masuk ke sekolah, kita bukan nak kempen politik. Kita nak masuk untuk nak bantu sekolah sebagai ahli parlimen, bukan sebagai pemimpin parti politik. Kita tak pernah gunakan sekolah untuk buat mesyuarat bahagian di sekolah. Ha. Ni orang yang nak masuk untuk sambut reunion boleh pula hidang arak di sekolah. Arak dia pernah masuk. Kita pemimpin masyarakat tak dia pernah masuk. Apa mesej yang Menteri Pendidikan nak bagi pada masyarakat ni? Mesej yang salah kita bagi pada masyarakat. Sebab tu saya sebut banyak kali dan sebahagian paliman kawan-kawan menyokong. Dah banyak kali berlaku kepincangan ni. Sebab tu kita desak tukar Menteri Pendidikan. Perdana Menteri kena tukar Menteri Pendidikan ni. Tukar. Sebab cara dia respon krisis, cara yang lebih menambah kegusaran. Sepatutnya dia meredakan keadaan tapi dia menambah kegusaran. Solusinya selain daripada apa yang sebut tadi, saya tambah lagi satu, ialah tukar Menteri Pendidikan. Tak cukup selesai, tak boleh selesai kalau hanya jegir biji mata saja. Silakan terbelah. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima Kasih kepada Kita dengar dua tadi Suara daripada MP kita Uh, saya juga mewakili daripada MP Perikatan Nasional dan juga Wanita Perikatan Nasional. Uh, saya sangat setuju apa yang disebut tentang uh, gadget. Gadget ni iaitu handphone nak senang. Saya masih saya adalah sebagai bekas seorang guru yang berkhidmat lebih 30 tahun dan juga saya pernah menjadi guru disiplin. Bermakna saya sangat tahu apa yang berlaku di bawah sana. Saya juga mempunyai kawan-kawan yang masih lagi berhikmat. Bila saya tanya apa yang jadi, mereka kata, pertama saya nak sebut. Mereka kata sekarang kami sudah tak ada semangat nak mendidik. Saya ketujuh kenapa jadi macam tu? Mereka kata, mereka hanya boleh mengajar untuk pelajar dapat A. Mereka tak boleh mendidik, menegur, apalagi merotan. Memberikan pengajaran. Kami hanya boleh pastikan anak-anak untuk dapat A je. Lain daripada itu tak boleh. Mereka sangat kecewa. Ini hati jiwa seorang pendidik. Yang kedua, saya bila tanya, saya tanya lagi macam mana. Mereka menyebutkan suasana hari ini. Pelajar-pelajar sudah malas nak belajar. Mereka ada handphone yang berbagai perkara ada dalam tu Menjadi penghiburan mereka. Dan berbagai pula konten ada yang menyebabkan mereka dah bosan belajar sebab itu berapa ramai anak-anak kita selepas SPM tak nak belajar tak nak meneruskan pengajaran kita buat postmortem tak kementerian pendidikan buat tak postmortem apakah punca sekarang kita boleh saya tanya sendiri pada kawan-kawan dia kata ramai budak-budak sudah malas nak belajar kita tak boleh tegur di dalam kelas sama ada dia nak tidur ke nak buat apa kami tak ada kuasa dan ibu bapa mengambil kesempatan ini. Saya setuju dengan pendidikan tadi daripada ibu bapa. Ibu bapa jangan lupa. Bila mereka meng, kita kata sebutkan membela anak-anak mereka, bila ditegur, dimarah sebenarnya guru-guru pun tidak akan ambil cakna kepada anak-anak mereka. Itu kesannya. Saya juga menerima satu surat. Ni baru lagi. Saya terus nak bacakan. Surat ini daripada guru-guru di kawasan saya. Wakil lah ni. Ya. Disebutkan cadangan pindaan peraturan berkaitan kuasa disiplin guru di sekolah. Saya ingin menarik perhatian YB terhadap satu isu penting yang semakin meresahkan warga pendidik. Khususnya berkaitan kuasa guru dalam mendisiplinkan murid di sekolah. Sebagai seorang guru yang telah berhikmat dalam bidang disiplin, selama hampir 30 tahun termasuk 8 tahun sebagai ketua warden asrama saya telah menyaksikan sendiri perubahan sikap murid dan cabaran besar yang dihadapi oleh guru dalam menegakkan disiplin peraturan semasa yang menghadkan kuasa guru termasuk larangan membawa rotan atau penggunaan hukuman berhemah telah menjejaskan keberkesanan pembentukan sasiah murid saya percaya bahawa hukuman berhemah seperti rotan jika dilaksanakan dengan penuh hikmah dan kasih sayang masih relevan dan selari dengan prinsip pendidikan Islam. Guru disiplin yang berpengalaman dan beretika wajar diberikan kuasa yang lebih luas untuk mendidik bukan sekadar menasihati. Ini yang berlaku ya. Nasihat je tak boleh rotan. Suara majoriti pendidik dan ibu bapa menyokong pendekatan yang lebih tegas dalam mendidik murid. Namun suara ini sering tenggelam dalam tekanan minoriti yang lebih lantang. Sehubungan itu, saya memohon jasa baik YB untuk mempertimbangkan membawa isu ini ke parlimen. Hari ini kita buat PC. Peraturan sekolah, ini pertama, pertama dia mohon kepada Kementerian Pendidikan. Peraturan berkaitan disiplin guru khususnya surat perkeliling itisas bilangan 7 strok 2003 dikaji semula dan dipinda. Seperti yang kita lihat bahawa tadi dibacakan oleh Kementerian Pendidikan. Baca surat perkelilingan yang sudah bertahun-tahun. Adakah dikaji semula? Kekesanannya. Jadi disebut di sini disuruh pinda. Yang kedua, kuasa disiplin guru diperluas secara rasmi kepada guru disiplin yang dilantik. Bukan terhad kepada guru besar sahaja atau pengetua sahaja. Pendekatan disiplin berasaskan nilai Islam dan budaya tempatan diberi tempat dalam dasar pendidikan negara. Saya yakin dengan sokongan semua YB dan wakil rakyat lain yang prihatin terhadap masa depan pendidikan anak bangsa, perubahan ini perlu direalisasikan demi kebahagiaan bersama. Saya nak sebutkan kekecewaan hati pendidik kita dengan peraturan-peraturan yang diarahkan. Jadi kita lihat tadi saya sudah nak menyentuh juga bagaimana rasa disebut tadi bukan saya saja melihat. Soalan saya tidak sebenarnya menjawab dijawab oleh Menteri Pendidikan. Saya sendiri merasakan dibangkitkan semua surat pekeliling, surat pekeliling, surat pekeliling. Kita nak tanya sejauh manakah mereka mengkaji semula surat pekeliling dan arahan-arahan arahan itu untuk lebih berkesan. Kedua bila saya bangkitkan tentang kurikulum juga tadi disebut supaya dirombak dilihat kembali mungkin kita lihat kurikulum zaman kita dulu sekolah memanglah mungkin sesuai sekarang kita lihat zaman anak-anak kita dengan situasi yang berbeza cabaran yang berbeza berbagai situasi yang berbeza ini perlu dilihat semula supaya kita dapat membangunkan jiwa insan manusia kita dengar baru ni sampai 50 kali tikaman yang yang kita lihat berlaku kepada pembunuhan di Damansara 50 makna tak ada langsung kemanusiaannya jadi saya mengharapkan supaya kurikulum ni dirombak semula dilihat semula walaupun disebut sudah ada 26 sampai tahun 27 kalau dah ada pernah tak melihat bahawa apa yang telah dilakukan itu berkesan Pendidikan Islam kita lihat sangat terhas. Saya juga dapat lagi daripada kawan dia mohon supaya pendidikan pelajaran sukatan pendidikan Islam diperluaskan. Bukan sekadar nak target untuk dapat A semata-mata. Jadi saya menyeru, saya mengingatkan kepada kementerian bukan saja Kementerian Pendidikan tetapi kita faham tadi yang disebut juga Kementerian Komunikasi melihat semula betapa bahayanya kita membiarkan anak-anak kita terus bersama dengan handphone sepanjang masa kerana otak mereka akan dikuasai oleh konten yang ada yang tidak diurus dengan sepatutnya yang membahayakan ganas, seks dan sebagainya. Ya? Jadi saya mengharapkan suara kami ini didengar. Bukan habis begitu sahaja. Okay, terima kasih. Alah. ibu. Tapi <laughs> last ni. Nah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, saya melihat isu yang berlaku di depan kita, inallah kerosakan berpunca daripada kegagalan sistem dalam negara kita. Uh, kita kena buat rombakan besar untuk memastikan uh, sistem pendidikan kita benar-benar dapat mendidik manusia sebab manusia ni ada ruh, ada jasad yang perlu kita didik jiwa mereka. Bukan semata-mata dari sudut pencapaian akademik semata-mata. Jadi saya setuju dengan pandangan daripada uh, Indera Mahkota, pandangan daripada Alusta dan pandangan daripada sahabat saya Temerlu dan juga ahli-ahli parlimen lain yang kami suarakan di parlimen. Saya harap supaya suara kami ini diambil perhatian oleh pihak yang berkepentingan, terutama pihak kerajaan. Kami sendiri cuba nak membantu sekolah tapi kami tidak dibenarkan masuk ke dalam kawasan sekolah pun tak boleh. Apalagi nak bantu apa-apa yang berlaku di sekolah. Jadi kita lihat perkara ini dah kesannya parah dan begitu juga saya menyempuk menyebut dalam perbahasan saya semalam berkaitan dengan kegagalan institusi keluarga. Sepatutnya dalam bajet 2026 ini Diberi keutamaan bagaimana nak membina keluarga yang sejahtera. Tetapi kementerian yang menjaga keluarga, yang menjaga kanak-kanak, yang menjaga wanita, yang menjaga OKU, okay peruntukkan hanya sikit saja. Inilah yang kita lihat apabila sistem terrosak, maka rosaklah dan kita sama-sama melihat kesannya. Jadi saya harap apa yang kita utarakan ini diberi perhatian. Ha, terutama oleh pihak pimpinan dan kerajaan supaya sama-sama untuk kita apa membaiki suasana yang ada untuk masa depan negara kita. Ya, Tian, terima kasih. Okey, terima kasih. Kalau ada soalan, saya nak tambah jumlah ahli parlimen sekarang jadi 19 termasuk kapal. Ada soalan? Ada soalan? Okay, terima kasih soalan respon prihatin. Saya nak sebutkan kita tidak salahkan sistem semata-mata tapi termasuk yang disebut tadi, tanggungjawab ibu bapa. Dan masa yang sama jangan lupa, handphone dibawa ke sekolah. Bila kita rampas, sebab saya guru disiplin juga, rampas kumpul, kita lihat seolah-olah tak ada kesan juga. Ya. Yeah? Dan satu penguatkuasaan di peringkat sekolah melamun jadi bosan dah, biarlah tak daya dah. Tak mampu dah kami. Jadi mestilah juga kena kuatkuasakan pembawa kita kata handphone itu peraturan dan yang kedua ibu bapa kesedaran ibu bapa sangat penting perkara ini okey terima kasih ada soalan lain ya uh, ada melihat peranan ekoba uh, ke staroba mungkin ada bercakap dengan pengerusi ni ya dalam cadang, dalam statement tadi kita sebut alumni ya yeah, uh, libatkanlah alumni sekolah-sekolah tu ya yeah. Dah, kita dah sebut tadi. <laughs> ya, <laughs> Al <alumni> pimpinan masyarakat itu <laughs> termasuk. Ini masalahnya, ahli parlimen yang kebetulan alumni sekolah <laughs> itu pun tak boleh tak masuk sekolah dia. dia. Ah, itu <laughs> yang jadi kacau bilau. <laughs> <Mampu> tak Mantu <laughs> tak boleh. Kena bagi kepada ahli politik yang diberi mandat oleh rakyat. Baru betul. Okay, alright. Thank you. Thank you. Terima Terima kasih. Terima Terima kasih.